Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Boleh dengar ke? Alhamdulillah. Saya terpaksa cancelkan live saya tadi sebab Alhamdulillah legenda nenek moyang. Masya Allah, nama pun sedap. Terima kasih. Okey, Alhamdulillah. Waalaikumsalam. Okay. Masya Allah, tabarakallah ya. Sebab sehari ini saya menggunakan iPad. Ialah senang. Bila ada skrin yang besar kan, senang untuk kita berkomunikasi dengan lebih tenang. Masya Allah, tabarakallah. Terima kasih Cik Nabila yang dengar komen tu. Sebab saya tadi agak risau jugalah tak dengar. Alhamdulillah, Alhamdulillah pada hari Jumaat yang cukup berkat ni, saya harap kita semua dalam keadaan yang cukup sihat, dalam ketenangan jiwa dan kesihatan yang sangat baik, insya-Allah. Ya. Semua kawan-kawan kita semua dah baca surah Kahfi ke belum? Untuk mendapat cahaya dari satu minggu ke minggu yang lain, dari satu Jumaat ke Jumaat yang lain. Saya harap semua dah bacalah surah Kahfi anugerah yang Allah kurniakan Okey, jadi kita akan bercakap tentang sabotaj ataupun dalam definisinya dari bahasa Melayu ni memusnahkan. Tetapi bukan sabotaj daripada orang lain, sabotaj dengan diri sendiri. Selamat petang Cik Siti Ani ya. Terima kasih. Jadi sebelum saya bercerita dengan lebih lanjut lagi tentang sabotaj ke atas diri sendiri, saya ingin memberi beberapa konsep yang saya perolehi dalam kurang lebih 10 tahun ini, yang mana ia telah banyak memberi faedah kepada diri saya dan juga orang-orang terdekat dengan saya lah ya, especially my family, my wife, insyaAllah my children, and most often not saya punya staff lah ya, staff di PMLC ya. Jadi sebelum saya membuka cerita tentang kita punya topik pada hari ini, iaitu sabotaj ke atas diri sendiri, ingin saya berkongsi tentang satu konsep yang sangat penting, yang mana saya telah secara tak langsung cerita dalam video pertama saya, video kedua, ketiga ya. Jadi pada video keempat ni, terima kasih. Jadi video keempat ni saya nak cakap tentang conscious and unconscious mind ya. Siapa yang tahu, cuba tell me if you understand what is conscious and unconscious mind Sedar, minda sedar dan minda separuh sedar, atau ada yang mengatakan minda tak sedar ya. How many people know about this concept? Conscious and unconscious mind. If you know, just say yes. If you do not know, it's okay. It's perfectly fine ya. Okey, insya-Allah saya akan kupaskan. Okey. Jadi secara ringkasnya, conscious seperti yang dari segi kata akarnya ataupun sedar kan, ia merupakan perkara yang kita sedar, apa yang kita nampak zahir, perkara yang kita tengah buat sekarang ni, kita tengah bercakap, kita tengah sedar. Betul? Kalau perkara yang tak sedar ialah perkara yang kita buat tanpa sedar. Okey. Now, dia konsep yang agak simple. Jadi saya cuba huraikan mengikut step by step lah ya. Selalunya konsep sedar tak sedar ni diwujud dari segi kita punya thoughts, kita punya pemikiran dan pemikiran ini akan menghasilkan kita punya struktur belief, kepercayaan, dan seterusnya. Struktur belief ni memainkan banyak peranan ke atas emosi yang kita ada. Sama ada emosi happy ataupun emosi yang tak happy, emosi yang sedih ataupun emosi yang bahagia, emosi yang takut, emosi yang berani dan sebagainya ya. So dia memainkan banyak peranan lah, dan secara langsungnya emosi kita lah yang akan menghasilkan tindak balas kita terhadap setiap keadaan, iaitu kita punya action plan. Dan action plan ni dia zahir kan, benda yang nampak. Jadi action plan ni akan menghasilkan habit ataupun kita punya cara bertindak dalam any situation, any keadaan. Dan memang cara tindak balas kita ke atas sesuatu keadaan tu yang menghasilkan results ataupun keputusan yang kita dapat dalam hidup ni.
Ya, tak kisah keputusan yang baik, keputusan yang tak baik, keputusan yang sederhana dan sebagainya. Jadi kepada sahabat-sahabat yang baru join, saya tengah bercerita tentang konsep conscious mind, unconscious mind ataupun conscious mind, subconscious mind. Okay, it doesn't matter. Net-net dia dua perkara yang berbeza, yang satu nampak, satu tak nampak. Yang tak nampak ni lah yang agak signifikan ataupun memberi impak yang sangat besar, ya. Dan suka saya bercerita tentang statistik yang wujud daripada semua kajian neurosaintis di dunia ini. Ramai sangat neurosaintis yang telah mengkaji tentang minda, impak minda ni. Jadi rata-rata mengatakan 95% ke atas, ada yang mengatakan 98%, kita punya hasil kehidupan kita datang daripada kita punya unconscious mind. Cuma 2% saja yang kita datang daripada conscious mind. Seperti yang saya cakap tadi, conscious adalah benda yang kita nampak, benda yang zahir, ya. Unconscious tu ialah benda yang batin dan telah wujud daripada kita kecil sehingga kita dewasa. Dia accumulate, dia berkembang dan dia semakin berkembang, ya. Jadi sangat penting untuk kita sedar benda ni supaya kita lihat hasil yang kita dapat ni adakah datang daripada certain belief, certain pemikiran, certain emotion. So far kawan-kawan boleh follow, sahabat-sahabat kita boleh follow kat sini. Saya ulang lagi sekali. Unconscious ni ialah benda yang batin. Conscious ialah benda yang zahir. Okay? So unconscious dia bermula daripada thoughts yang mewujudkan struktur kepercayaan kita, yang seterusnya membentuk emosi kita yang membentuk cara kita bertindak dalam ataupun cara respon kita di setiap sudut kehidupan, di setiap keadaan, dan ia akan mewujudkan hasil, kan. Apa yang kita buat dalam dunia ni memang akan mewujudkan hasil positif, insya-Allah, alhamdulillah. Hasil negatif, kita kena review balik dan kita kena audit balik. Jadi sebelum saya menguraikan tentang konsep sabotaj ke atas diri saya, sangat penting untuk kita faham sangat penting untuk kita faham tentang conscious and unconscious. Jadi sebab apa? Sebab bila kita cakap tentang sabotaj ni, bukan kita nak sabotaj diri kita. Kita sabotaj diri kita ni dengan unconsciously. Kita tak sedar pun yang kita tengah sabotaj ke atas diri kita. Ya, jadi ini yang saya nak rungkaikan, ini yang saya nak kupaskan pada hari ini. Jadi saya nak jugalah tengok respon kawan-kawan semua. So far boleh faham, ya, apa yang saya sebut sekarang ni? Boleh follow apa yang saya tengah cerita? Bismillah. Okay, insya-Allah saya continue. Alhamdulillah. So ramai yang faham, alhamdulillah. Jadi ingat, bila kita kata tentang sabotaj tu, dia banyak wujud daripada masa lampau. Okey, benda yang kita buat tanpa kita sedar. Jadi bila kita nampak hasil yang kita dapat dalam kehidupan kita itu tidak membantu, ataupun hasil yang kita dapat ini cukup dan negatif, jadi kita kena audit balik. Kita kena audit balik semua ni, sebab seperti yang saya sebut daripada siri pertama hingga ke siri ketiga semalam, tujuan saya membuat setiap video ni adalah untuk meningkatkan kesedaran kita tentang cara kita bertindak, cara kita berfikir, cara kita beremosi. Jadi bila kita menjadi lebih sedar tentang cara kita bertindak ke atas setiap respon, insya-Allah kita tengah meningkatkan kita punya conscious, ya. Kita tengah meningkatkan conscious mind kita, yang mana kita cuba mengubah kita punya unconscious mind yang mungkin negatif, yang wujud daripada masa lampau. Okey, jadi saya dah cerita tentang conscious dan juga unconscious mind. So sekarang saya nak pergi kepada satu lagi konsep yang mana saya harap sahabat-sahabat kita tulislah, ya. Sebab saya pun menggunakan, saya banyak audit benda ni dengan my wife. Sebab kami pun nak audit diri kami juga. Maklumlah kami ni dah jadi ibu bapa kepada anak-anak kami. Jadi apa-apa yang kami buat unconsciously, dia memberi impact kepada anak-anak kami juga. Sebab apa? Mereka ni dalam umur yang mereka absorb apa-apa je yang kami buat ni
dan apa yang mereka hasilkan merupakan apa yang kami beri pada mereka. Sebab ingat ya, mereka ni tidak mempunyai akal. Mereka masih bawah 7 tahun. Mereka masih lagi menggunakan right brain. Jadi sangat penting untuk kita audit kenapa mereka bertindak begini. Sebab kita ialah cermin kepada mereka. Jadi bila kita nak audit, saya nak gunakan konsep ni lah. So apa yang saya nak cakap ni, saya cakap bahasa Inggeris lah ya. Kita cuba translatekan. Kita make the unfamiliar familiar. And kita jadikan the familiar unfamiliar. Okay, saya ulang lagi sekali. Make the unfamiliar familiar dan ubah yang familiar kepada unfamiliar. Okay, lagi sekali kita ubah yang unfamiliar kepada familiar. Maksudnya benda yang kita nak jadi baik, kita tak familiar lagi. Kita jadikan dia familiar. Okay, benda yang kita dah familiar, kita rasa impact dia tak positif, kita jadikan dia unfamiliar. So far boleh follow? Okay, contoh contoh yang sangat mudah katakanlah katakan cara pemakanan kita ni. Cara pemakanan kita sama je daripada dulu sehingga sekarang. Maksudnya daripada kecil kita ikut parents kita, cara mereka makan. Kita pergi ke alam pekerjaan, kita ikut teman-teman, kita follow, kita punya rakan pekerja, rakan kawan-kawan dan sebagainya. Dan dia jadi familiar, betul tak? Dia jadi familiar tanpa kita sedar benda tu. Jadi kalau kita punya kesihatan ni tidak begitu memberangsangkan, maksudnya kita punya energy down, kita punya kesihatan yang kita punya kesihatan tu tak mengizinkan untuk kita bekerja dengan baik. Jadi kita kena audit lah. Kenapa? Mungkin salah satunya ialah cara kita makan. Betulkan yang biasa, biasakan yang betul. Betul? That can be another way of saying it, Cik Rosna ya. Cik Rosna Syuib. Okay, contohnya kalau kita dari kecil suka makan nasi dan kita tahu nasi itu ialah karbohidrat, yang mana masa kecil mungkin kita perlukan sebab kita banyak bergerak, kita aktif. Sudah tiba masanya bila kita dah dalam umur yang kita tak banyak bergerak, kita banyak lebih menggunakan akal, contohlah dalam segi pekerjaan dan sebagainya, kita masih lagi makan cara lama. Jadi itu ialah yang biasa. Jadi kita nak unbiasakan, kita nak jadikan dia tak biasa, kita ubah cara makan kita. Kita jadikan benda yang biasa tu tak biasa. Jadi kita stop rice. Contoh. Mungkin kita tambah kita punya fiber, iaitu sayur-sayuran. Kita tambahkan kita punya air. Bismillah, saya nak minum sekejap. Kita tambah lagi minum lebih banyak air. Mungkin kita tambah kita punya pemakanan protein. Mungkin kita kurangkan karbohidrat kepada contohnya, contoh macam apa yang saya amalkan. My wife dan saya, kami cuba tukar karbohidrat tu kepada cauliflower. Kita gantikan dia, kita gantikan cauliflower tu daripada nasi lah. Ya, jadi itu ialah perkara yang tak familiar langsung. Contohnya cauliflower, kita tak membesar dengan makan cauliflower macam tu, betul tak? Jadi kita biasakan. Itulah yang saya nak sebutkan. Kita jadikan yang familiar ni, yang tak familiar ni familiar, yang familiar kita buang terus. Kita tak nak jadikan dia familiar. Boleh faham ya? So itulah yang saya nak cakap pada hari ini. Dan bila kita tengok balik perkara-perkara yang kita selalu sabotage ke atas diri kita adalah beberapa perkara ya. Saya nampak yang paling sinonim dalam keadaan dalam hari ke hari ialah tentang silaturahim kita. Kita punya relationship, tak kisah sama ada dengan diri kita, relationship dengan Allah, relationship dengan ibu bapa kita, relationship dengan sahabat handai kita, dan juga relationship masa akan datang, contohnya yang nak ingin berkahwin, yang ingin maksudnya ingin ke ambang perkahwinan dan sebagainya kan. Sebab bila kita berkahwin, kita akan berjumpa dengan orang yang baru. Kita akan hidup dengan orang yang baru yang mana kita tak biasa. Jadi banyak hidup kita ni mempunyai cabaran bila kita ikut cara kita yang lama. Okay? Jadi perkara-perkara macam ni kita tak sedar ya sometimes, dan sehinggalah dia berlaku perselisihan faham, dia berlaku konflik, berlaku perhubungan yang sangat toksik, bukan saja daripada kita tetapi juga daripada pasangan hidup kita ya. Jadi bila kita mempunyai kesedaran tentang familiar, unfamiliar, sudah tiba waktunya untuk kita audit balik semua yang unconscious ni. Yang saya ulang tadi
yang saya cakap tadi lah, yang saya nak ulang lagi sekali, which is kita punya thoughts, kita punya pemikiran yang tak nampak langsung kan. Kenapa tak nampak? Sebab kita absorb daripada kawan-kawan kita absorb daripada family kita. Contohnya parenting daripada ibu bapa kita. Kita ikut apa yang guru-guru sekolah, mungkin cara mereka marah kita, cara mereka menegur kita. Semuanya mungkin ada yang baik, ada yang tak baik. Jadi kita semua absorb. Maksudnya thoughts ialah perkara yang langsung kita tak nampak ya. Jadi dia adalah perkara yang batin, tak nampak langsung. Inilah perkara yang goes into your unconscious mind. Pertamanya ialah your thoughts. Jadi kawan-kawan semua, sahabat-sahabat kita sekarang, kita bila dah tahu benda ni, kita kena ubah balik semua ni. Nanti towards the end saya akan cakap, saya akan bagi beberapa tips cara saya control saya punya thoughts. Saya akan bagi beberapa tips yang saya ubah daripada umur saya 20 sehinggalah saya sekarang. Saya ada berkongsi semalam, umur saya daripada 0 hingga 20 macam ribut. Ribut, nak duri. Jadi bila dah sampai ke 20 tu, saya dah mula berdikari dengan hidup saya. Saya dah mula rasa apa yang saya perlu buat untuk ubah, untuk reset semua hidup saya. Jadi saya control saya punya thoughts. Kenapa ya? Sebab thoughts ni, dia mengubah kita punya belief. Kita punya struktur kepercayaan yang telah wujud beberapa dekad. Tak kisahlah kita ni umur 20 tahun. Dah kalau 20 tahun dah 2 dekad dah. Kalau 30 tahun, Masya Allah dah 3 dekad. Kalau 40 tahun, bayangkan 40 tahun. Katakanlah saya ambil kalkulator. Kita ambil 40 tahun macam saya dalam lingkungan 40 tahun ni. 40 tahun ni kita kali dengan setahun kita ada 365 hari. Betul tak? Jadi kita dah spend 14,600 hari. Bayangkan kita kali dengan 24 jam. Kita ada 350,000 jam kali lagi dengan 60 minit. Masya Allah dah 21 million dah. Maksudnya dalam 21 million ni, bayangkan kita invest kita punya thoughts ni dengan thoughts yang positif. Bayangkan hidup kita macam mana. Ya, sebab sebelum ni kita semua terima tanpa kita tapis, sama ada dia positif atau negatif, kita terima je. Kalau yang negatif tu, na'udzubillah min zalik. Jadi itulah perkara pertama yang kita kena ubah. Kita kena reset balik semua thoughts yang tak membina, yang mana dia membentuk sistem kepercayaan. Yang sistem kepercayaan ini pula membentuk kita punya emosi yang saya cakap semalam. Ada emosi sadness, ada emosi anger, ada emosi guilt, ada emosi fear, ada emosi shame. Semua ini toxic. So, bila ada emotion ini terbentuk, dia membentuk cara kita bertindak, cara kita respon dalam apa-apa situasi kehidupan. Itulah yang dinamakan action plan. Dan action plan ni sangat sinonim dengan benda-benda seperti habit. Ya? Habit yang baik. Kalau habit yang tak baik itu, na'udzubillah lah. Ya? You all perasan tak bila saya kata pasal habit ni, contohnya bila kita bangun, kita terus pergi toilet, kita gosok gigi. Kalau yang dah biasa tahajud, kita bangun terus, kita pergi toilet, kita wuduk, kan? So bila kita driving, kita automatically kita akan tekan kunci, kita akan tekan minyak, kita akan drive. Semua ni berlaku tanpa kita sedar. You all perasan kan? Jadi inilah action plan kita yang terbentuk daripada semua kita punya preset. Kita punya semua langkah-langkah daripada thoughts, kita punya belief, emotion, action plan dan sebagainya. Okay, so far boleh follow guys Okay, so bila saya kata tentang relationship tadi, kita kena audit balik. Ya, kita kena audit balik kenapa relationship kita negatif. Contohnya, mungkin berlaku konflik, mungkin berlaku pergaduhan dan sebagainya. Ya. Dan sangat senang dalam situasi macam ni kita selalu menyalahkan orang lain ataupun kita menyalahkan pasangan hidup kita, kawan kita. Pernah tak kita duduk, kita audit diri kita, apakah kesalahan kita? Sebab dalam konsep NLP ni, apa yang saya nak tambah kat sini ialah kita kena ambil 100% tanggungjawab ke atas setiap langkah yang kita ambil. We cannot afford to blame others. Sebab itulah perkara yang paling mudah. Ya. Sebab bila kita ambil 100% responsibility towards our action plan, towards our emotions, towards our belief yang tak nampak semua ni, insya-Allah when we take 100% responsibility, kita akan nampak kita punya kehidupan ni secara otomatisnya akan ke arah
kebaikan. Dan saya cakap ni daripada pengalaman hidup sendiri kan. Sahabat-sahabatnya, saya cakap ni daripada pengalaman hidup saya sendiri, yang mana Masya Allah, bila saya tengok my first 20 years tu, na'udzubillah lah ya, banyak yang saya kena reset. Jadi saya bila dapat ilmu ini, saya banyak tukar my thoughts, change my belief, InsyaAllah emotion saya pun berubah. Daripada saya rasa sebagai mangsa keadaan, saya mengambil tanggungjawab untuk memperbaiki semua yang saya harus baiki. Ya. Okay, so sebab apa bila kita tengok relationship ni, nak tak nak, ada je emotion kita ni terbentuk daripada kita punya parenting, daripada maybe parents kita. Kalau mungkin, minta maaf kalau mungkin ada parents yang tak begitu positive relationshipnya, secara tak langsung dia telah mengubah kita punya belief tentang perkahwinan. Ya. Jadi bila kita ada satu sifat yang kita rasa saya tak begitu saya tak begitu keen lah nak kahwin ni, sebab saya tak percaya lelaki ni baik. Saya tak percaya perempuan zaman sekarang ni macam mak saya. Ataupun macam-macam lah kan. Kita dengar tomahan-tomahan komentar yang tak membina. Tapi cuba kita tengok, bila kita cakap benda-benda macam ni, kita mungkin tak sedar ya. Sebab apa, secara tak langsungnya ia telah pun sabotage diri kita untuk mempunyai relationship yang sangat negatif. Katakanlah takdirnya kita dah kahwin satu hari nanti. Ya. Jadi saya sangat mengharapkan kita tengok balik semua yang kita punya belief structure ni, kita punya ideologi tentang perkahwinan, kita punya perasaan tentang sudut perkahwinan, tentang dan sebagainya. Ya. Ada pula yang rasa macam diri dia tak cukup baik untuk mendapat lelaki A. Ada pula yang rasa dirinya tak cukup untuk mendapat wanita A. Jadi bila ada sifat-sifat macam ni, wujudnya belief yang I am not good enough. So when wujudnya I am not good enough, kita kena audit balik kat manakah punca ataupun dari manakah punca wujudnya sifat-sifat tersebut. Yang saya cakap tadi, adakah sama ada kita punya thoughts, kita punya belief, kita punya emotions, dan kita punya tindakan yang lampau ni. Kenapa wujudnya benda-benda macam tu ya? Jadi itulah dari segi relationship, because kita sangat comfortable dengan benda yang kita terima sebelum ni. Jadi kita kena audit balik, kita kena audit balik. Dan saya tak lari daripada situasi ni juga, sahabat-sahabat ya. That is why masya-Allah tabarakallah, saya diberi hidayah selepas umur 30 tahun, bila saya kenal Allah, bila saya meletakkan harapan saya pada Allah, bila saya yakin dengan solat istikharah, bila saya yakin bahawa saya akan mempunyai pasangan hidup yang akan membawa saya lebih dekat dengan Allah, yang insya-Allah perkahwinan ini akan membawa saya lebih dekat dengan syurga. InsyaAllah dengan mendapat zuriat ni akan membawa saya lebih baik sebagai seorang manusia. Seperti yang saya cakap semalam, saya berkeinginan sangat untuk menjadi seorang ayah yang hebat. Dan secara tak langsungnya tindakan saya untuk berkahwin dan mengatur langkah-langkah seterusnya dalam ambang perkahwinan ini hanyalah untuk mendapat redha Allah. Dan saya telah reset apa yang sebelum ni yang negatif. So far boleh follow Okey, kalau boleh cakap ya, kalau tak saya kena uraikan balik dia sekali Okey. Now perkara seterusnya yang selalu menjadi konflik ataupun sabotaj ialah tentang kewangan. Betul tak? Tentang kewangan ya. Pernah tak kita dengar tentang kais pagi makan pagi, kais petang makan petang? Pernah kan? Kita belajar kan peribahasa-peribahasa macam ni. Kat sekolah kalau kita nak dapat A untuk AC ke, kita hafal semua peribahasa-peribahasa ni. Betul tak? Jadi secara tak langsungnya, ia telah pun mencipta kita punya belief structure. Ya? Kita punya pandangan tentang kais pagi makan pagi, kais petang makan petang. Ingin saya share sedikit lah tentang ini. Apa yang saya cakap ni satu-satu contoh dari segi kewangan. Macam-macam kita boleh rungkai dari sini. Sangat amazing bila saya nampak peribahasa macam ni, dia boleh impact orang punya tindak tanduk dalam kehidupan kan. Sebab saya mempunyai ramai je kawan yang ataupun sahabat-sahabat yang membesar dengan saya, mungkin masih lagi dekat takut yang lama,
Dan ada je sahabat-sahabat saya yang telah keluar negara dan sebagainya, mempunyai kewangan yang baik dan sebagainya. Dan mereka ni bukan orang yang maksud saya mereka ni orang yang bijak-bijak pandai lah, insya-Allah. Jadi contohnya saya ambil A dengan yang B. Yang A ni kurang berada, yang B ni mungkin berada. Okey. Bila saya tengok yang si B ni pula datang daripada keluarga yang tak mempunyai kewangan yang bagus, contohnya dia ni sekarang berada, yang B ni ialah berada. Dulu sejarahnya ialah dia bukan daripada keluarga yang berada. Mungkin termakai sebagai makan pagi ni masih lagi berada dalam belief structure dia. Sebab apa? Bila saya nampak bila dia ada duit pun, dia sentiasa berhutang. Kenapa? Sebab apa yang dia dapat setiap bulan akan keluar balik. Okey? Akan keluar balik. Maksudnya kais pagi, makan pagi, kais petang, makan petang, walaupun sudah mempunyai pendapatan yang cukup baik. Masya Allah, tabarakallah kan. Jadi itu satu contoh. Kenapa? Sebab as I said kan, bila kita tak audit balik kita punya belief yang menjadikan tindak tanduk kita begitu, susah kalau kita nak ubah tindak tanduk tu, ya. Kenapa dia spend sampai jadi macam tu? Kalau kita spend untuk sedekah, insya-Allah rezeki kita berkat, kita akan sentiasa dikurniakan dengan rezeki yang lagi baik lah. Saya punya kepercayaan tu, ya. Tapi kalau dah kais pagi makan pagi, kais petang makan petang, dalam sudut yang tak mempunyai ekonomi yang baik, dan juga sama je. Jadi kenapa? So kita kena, itulah satu sabotaj. Cik Fatin cantik kata tak faham. Okey, begini. Kepercayaan kita ni, dia boleh memberi impact kepada kita sehingga kita tua. Okey, yang terbentuk masa kita kecil, ya. Contoh saya kata tadi, kais pagi makan pagi, kais petang makan petang. Dia merupakan thoughts yang kita belajar kat sekolah kan, dan dia menjadikan satu belief, satu sistem kepercayaan yang mempengaruhi dia punya emosi dan juga tindak tanduk di dalam dalam kewangan. Contoh, ini contoh kewangan dia. Jadi hamba Allah ni dia mempunyai kewangan, dia mempunyai kewangan yang kukuh, tetapi sentiasa berhutang. Maksudnya apa yang diperoleh itu tak kekal. Sebab ada benda yang dia kena audit balik. Adakah kepercayaan beliau tentang money tu? Kalau ada pula kalau macam Mak Saleh, I don't believe money grows in the tree. Itu pun tak begitu positif dia punya peribahasa ni. Sebab maksudnya kita kena kerja keras untuk dapat benda ni. Ya, memang kita kena kerja keras. Tetapi kita kena kerja keras ni, kita berusaha, tapi rezeki semua datang daripada Allah kan. Kalau kita kerja keras sebab ingin mendapat redha Allah, kita ingin mendapat cinta Allah, jadi kita tak akan kaitkan hanya dengan duit je. Itu satu contoh lah, ya. Okey, ini dari segi kewangan. Di ada sudut yang saya nampak selalu ramai sahabat-sahabat kita mempunyai konflik dalam kerjaya ataupun pekerjaan. Konflik dalam kerjaya ni satu perkara yang sangat-sangat menyedihkan juga. Sebab apa? Yelah, sebab bayangkan kita kerja ni bukan 1 jam, 2 jam sehari. Kita kerja ni hampir half of our time in a day kan. Yelah, kita tidur dalam contohnya 6 jam 6 jam. So balance ada 18 jam. 18 jam tu kita kerja berapa jam? Contohnya kalau campur lunch dan sebagainya mungkin 10 jam. Jadi bayangkan, it's half of our time tau. Half of our time kita hidup dalam bekerja kan. Jadi kalau kita punya pekerjaan tu tak memberi kebahagiaan, kita kena audit balik. Kenapa? Dan salah satu perkara yang saya nampak ni, bila macam anak-anak yang baru lepas graduations ni, bila mereka ke alam pekerjaan, saya nampak mereka punya tujuan untuk bekerja tu mungkin tak memberi satu meaning yang cukup dalam untuk merasai kebahagiaan tersebut. Ya, kalau kita hanya kerja untuk kewangan, itu je lah yang kita akan dapat. Jadi bila kita kerja lebih waktu, kita akan rasa geram, kita akan rasa tak happy. Ya, sebab secara tak langsungnya kita telah dididik untuk bekerja hanya kerana duit. Mungkin ini mungkin. Sebab apa saya cakap begini? Sebab setiap kali bila saya interview, bila saya buat appraisal, malangnya ada lagi yang masih berfikiran begitu. Seperti saya cakap dulu, macam saya cakap semalam, my first 20 years tu memang gelora lah, memang gelora. Jadi bila saya ingin ke alam pekerjaan, saya dah mula set mindset ni, bukan saja saya nak kerja hanya untuk dapat duit,
Saya nak menjadi orang yang sangat bijak dan pandai. Saya nak menjadi orang yang sangat berilmu. Saya nak mempunyai ilmu yang memberi manfaat pada diri saya, keluarga saya dan juga orang ramai. Jadi niat untuk bekerja telah berubah daripada belief yang baru. Ingat your thoughts, your belief, your emotion. Jadi emotion yang saya feel tentang kerja saya itu telah pun berubah. Bukan hanya nak bekerja untuk mendapat duit, tetapi dia merangkumi segala aspek kehidupan. Untuk berjaya, untuk jadi bijak dan pandai, untuk menolong orang, untuk memberi manfaat. Sebab bila kita memberi manfaat, insya-Allah kita akan rasa bahagia. Jadi inilah contoh. So bila saya lihat macam anak-anak yang baru graduate daripada universiti ni, mereka ni bukannya calon-calon orang. Yang kebanyakan yang masuk ke syarikat kami ataupun sebelum syarikat ni pun memang straight A student, first class honours. Jadi ada yang mengatakan bagaimana nak riset tadi tentang anak-anak. So sekarang saya harap saya nak share sikit lah tentang sistem Our Kids supaya di landasan yang betul. Saya berkongsi ni daripada pengalaman jugalah. So bila saya melihat ramai anak-anak muda bekerja hanya untuk kewangan, sangat-sangat perit hidup mereka. Bila baru bekerja takkan boleh jadi kaya kan? Tak logik kan? Dan suka saya berkongsi sedikit prinsip di sini yang saya create kepada semua staff-staff saya, iaitu dengan ratio ataupun nisbah 10, 70, 20. 10% itu ialah ilmu yang mereka dapat, 70% itu ialah amali ataupun tindak tanduk kita, 20% tu ialah untuk kita dapat feedback daripada orang yang lebih pakar daripada kita dari segi apa-apa sudutnya, tak kisah bekerja ke, belajar ke, relationship dan sebagainya. Kenapa saya kata 10, kita fokus pada 10 dan 70 dulu. Sebab tak mungkin 10% ilmu yang mereka dapat di universiti akan menjadikan mereka hebat bila mereka masuk ke alam pekerjaan. Saya bagi konsep yang sangat simple kat sini. Kenapa? Sebab apa yang mereka belajar tu ialah teori. Teori yang mereka belajar tu hanya untuk menduduki peperiksaan, untuk mendapat A ataupun untuk mendapat CGPA 4 flat. So bila dapat CGPA 4 flat, bila masuk alam pekerjaan, belum menyiapkan minda tu untuk kembali ke zero ataupun untuk start daripada zero, untuk berdahagakan ilmu, untuk bekerja untuk menjadi orang yang lebih baik, untuk bekerja untuk memberi manfaat, untuk bekerja untuk mendapat redha Allah, untuk bekerja untuk menolong keluarga dan sebagainya. Kita hanya fokus pada diri kita untuk dapat duit, you will be very disappointed. Jadi dari segi urutannya tadi, mungkin thoughts tak betul, beliefnya tak betul, emotionnya tak betul, sebab dia masih lagi duduk dalam sejarah ataupun emotion yang lama, unconscious yang sangat-sangat tak membina. Jadi secara tak langsung dia telah sabotaj diri dia sendiri tanpa dia sedar. Dan saya rata-rata nampak situasi ini. Jadi saya sangat menitik beratkan dalam interview, saya sentiasa berdakwah dengan anak-anak muda dan saya banyak mengambil peluang untuk memberi coaching untuk mereka sedar apakah ataupun siapakah mereka, apakah mereka buat ni daripada siapakah mereka dulu. Bila saya tengok balik, ada je belief yang tak betul. Jadi saya kena membantu mereka untuk menukar belief-belief ni supaya dia empowering. So ingat belief ni dia ada dua jenis. Belief yang limiting, yang limitkan kita. Belief yang empowering, yang menjadikan kita lebih hebat. Jadi dengan situasi anak-anak muda macam tu, jadi mereka telah sabotaj diri mereka. Bila mereka masuk ke alam pekerjaan, mereka tak bersedia untuk mereka berjuang dengan lebih baik lagi, untuk lebih berusaha lagi di alam pekerjaan ni, supaya mereka melihat impak yang mereka beri dekat pekerjaan tu dalam jangka masa yang akan datang. Okey, contohnya kita cuma kata contohnya medicine lah. Medicine, berapa ramai yang belajar medicine kat sini? InsyaAllah mungkin ada yang ada, mungkin tak ada. Mereka belajar medicine sampai, tak silap saya, dalam daripada universiti, katakan dalam universiti mungkin dalam 12 tahun alam sekolahan, campur lagi 6 tahun 12 tahun campur 18 tahun. Tak mungkin dalam 18 tahun mereka belajar tu mereka terus boleh menjadi seorang doktor yang hebat. Tak mungkin kan? Jadi mereka kena spend more. Ingat 10% ilmu tadi tu dalam 18 tahun, mereka kena buat 70, mereka kena banyak, mereka kena spend extra hours.
mereka kena faham ilmu macam-macam, macam mana nak melayan pesakit, macam mana nak menghadapi situasi emergency, macam mana nak tambahkan lagi ilmu dengan membaca. Jadi dia tak logik kalau kita yang 10% kita belajar tu, dia akan terus berjaya. Jadi kita kena buat 7 kali ganda untuk lebih mahir dalam alam pekerjaan ni. Jadi saya cakap begini, supaya kita faham, bila kita tak faham benda ni, kita akan sabotaj diri kita sebab kita akan depressed. Kita akan rasa kita tak competent. Kita mungkin di-influence oleh parents. Kenapa nak kerja malam? Kenapa nak tak ambil rehat? So you see, those are things yang is a choice yang kita buat disebabkan oleh kita punya past. Kita punya cara pembesaran, kita punya cara belief dan sebagainya. Jadi sangat penting untuk kita tengok balik kita punya semua belief structure, kita punya emotion, kita punya thoughts, kita punya action plan ni determine oleh apa? Kita punya masa lampau. Jadi kita reset balik ya. Contohnya dalam pekerjaan tu, kalau kita nak mahir dalam bidang accounting, tak mungkin belajar 4 tahun kat universiti terus dah faham balance sheet, terus dah faham P&L, terus dah faham cash flow, terus dah faham isu-isu finance. Dia kena banyak exposure dan kita kena excited untuk belajar. Kita kena yakin yang bila kita belajar ni, kita akan memberi manfaat kepada diri kita, kita akan improve kewangan diri kita, kita akan improve syarikat punya kewangan. Jadi bila kita punya emotion sangat-sangat powerful, macam yang saya cakap semalam, kita membuat skrip baru dan dia akan menghasilkan impak yang positif. Yeah? So the tips here is, in whatever stage of your life, dalam apa sudut kehidupan pun, kalau apa result yang kita dapat tak positif, Masya Allah, it's time for you to stop, time for you to write down, audit segala-galanya, minta petunjuk daripada Allah, berdoa, dan saya akan memberi beberapa tips yang mudah untuk kita praktikkan supaya kita dapat reset, ya. Kita cari empowering yang belief, Cik Idayu. Okey, empowering yang belief ni ialah belief yang sangat membina, ya. Contohnya kalau macam masa kecil dulu kan, kita diberitahu, okay, I don't think you can be a doctor. Contoh. Adakah ini ialah membina atau ialah menjatuhkan? It's a very clear, straightforward answer lah. Jadi bila kita tahu, if I can do anything in my life dengan izin Allah, adakah dia lebih empowering ataupun dia lebih limiting? So when you believe that you can do anything dengan izin Allah, kita punya perasan tu akan berubah bahawa insya-Allah I can do it. Ada yang akan rasa takut nak membuat bisnes, ada yang akan takut untuk nak berijab kabul, ada yang takut untuk nak sambung belajar contohnya, ada yang takut contohnya nak membuat investment. Semua ini emosi yang saya cakap tadi, toxic tu hasil daripada semua masa lampau kita. Kita punya unconscious mind yang kita kena reset, ya. Jadi saya memberi kesedaran ni untuk kita tengok balik setiap sudut kehidupan kita. Jadi saya dah cover tadi tentang relationship secara ringkasnya. Saya dah cover tentang financial, career, dan saya nak sentuh sedikit tentang health. Kebanyakan yang saya lihat di Malaysia, ya, dan saya rasa ada banyak statistik yang menyokong apa yang saya cakap ni. Malaysia merupakan negara yang sangat overweight, one of the overweight nation in Malaysia. Tengoklah apa yang kita minum. Kita minum Milo. Bila kita cakap pasal Milo, kita mengingatkan diri dengan minuman yang sihat. Saya beri contoh, ini it can be Milo, it can be apa-apalah minuman bercoklat yang penuh dengan gula, penuh dengan susu manis. Jadi adakah dia ialah perkara yang biasa yang membuatkan kita tak sihat, ataupun dia perkara yang tak biasa yang menjadikan kita sihat? Ingat saya cakap tadi konsep familiar to unfamiliar and unfamiliar to familiar. Jadi kalau nak cakap unfamiliar tu ialah mungkin minum oats. Contoh yang kita tak familiar in the past, jadikan kita familiar. Sebab apa? Dia mempunyai fiber. Ini contoh. Yang makan nasi, kita makan cauliflower. Yang tak makan sayur sebab pahit, contohnya sebab dia ialah tak familiar, kita jadikan dia familiar. Jadi kita buat familiar baru, ya. Perkara-perkara yang membawa kita lebih familiar lah, ya. Rakina Rawi, sorry sekejap, saya nak baca komen. Thanks, I'm medical student. I think I have wrong belief system before this. Thanks for the advice. Masya Allah, tabarakallah. Okay, so sahabat kita Syara Begum, makin risau makin banyak makan. Jadi trust me,
I am not unique here. Saya mempunyai situasi yang sama. Macam saya cakap, saya juga banyak riset. Riset balik. Tengok balik saya punya thoughts tentang makanan tu. Kenapa? Kenapa saya nak maintain cara ibu bapa saya makan? Jadi dengan anak-anak saya, banyak saya riset. Banyak saya riset tentang makanan ni supaya mereka tak belajar seperti yang mana nenek moyang kita telah tunjukkan lah. So health ni sangat-sangat penting sebab di health ni bukan saja makanan tetapi seperti yang saya cakap semalam, ada research daripada Ohio University yang mengatakan emotion yang negatif akan mengakibatkan penyakit yang sangat berbahaya seperti demensia, kanser, depression dan sebagainya. Jadi kita kena riset balik semua ni. Kita riset, kita tengok balik kita punya emotion, kita tengok balik kita punya thoughts, kita punya belief. Jadi jadikan semua yang familiar, unfamiliar. Semua yang familiar, yang racun kepada diri kita, kita jadikan unfamiliar. Semua yang racun untuk kita punya kewangan, kita jadikan unfamiliar. Ya. Semua yang racun dalam situasi relationship ataupun silaturahim, kita jadikan unfamiliar. Okey? So, ini adalah beberapa sudut hidup kita yang sangat kita dia sangat dekat dengan kita, dan selalunya sudut-sudut inilah yang membuatkan kita jadi orang yang tak bahagia dan sebagainya, sebab kita sabotaj tanpa kita sedar, ya. Kita sabotaj tanpa kita sedar. Dan salah satu belief ialah sometimes kita tak percaya dengan diri kita pun, ya, sebab dalam mungkin kegagalan masa lampau kita terus rasa itulah saya. Itulah labeling yang kita beri pada diri saya. Contohnya kita dah buat benda tu dulu, tak jadi. Mungkin masa kita buat dulu, ada je benda yang kita tak betulkan kita punya unconscious mind. Jadi kita dah terus percaya yang kita tak boleh nak buat benda yang baru. Itu salah satu contoh. Salah satu belief yang ada ialah kita ni diajar kalau ada masalah, kita lari daripada masalah. Kan? Kita lari daripada masalah. Ya? Sebab macam saya nampak dalam hidup berbudaya yang berbeza ni, ada budaya yang menyokong bahawa problem is good for you to be better. Ada pula budaya kalau problem tu kita kena jauhkan. Sebab apa? Dia disinonimkan kalau problem tu dia tak memberi manfaat. Bagi saya, problem tu untuk menjadikan kita lagi bijak, menjadikan kita lebih tawadu, menjadikan kita lebih yakin dengan Allah, sebab ujian tu ialah untuk kita mendekatkan diri dengan Allah, ya. Memang senang untuk saya bercakap. Jadi tapi kalau tanpa kesedaran ini, kita langsung tak akan rasa senang untuk kita buat. Kita akan rasa lebih susah, ya. Boleh faham, ya, kawan-kawan kita semua ni? Dan ada juga belief yang kita ni tak layak untuk mendapat kebahagiaan. Ya, mungkin daripada tindak tanduk kita punya exposure, kita punya keluarga, kita punya ibu bapa, kita punya mungkin guru dan sebagainya. Jadi semua kita punya experience in our life, trust me, dia memang influence kita. Jadi kita kena cepat mengambil tindakan baru, yang mana tindakan baru ni harus datang dengan kesedaran bahawa apa yang berlaku pada zaman lampau ataupun sejarah hidup kita, kalau dia tak memberi kebaikan, kita kena reset. Cara kita melihat ialah kita audit dua perkara je. Adakah kita memberi alasan kepada diri kita bila berlakunya perkara negatif, ataupun kita audit kita punya hasil kehidupan kita tu. Saya panggil dalam bahasa Inggeris ni ialah excuses versus result. Excuses versus result. Dalam hidup saya nampak rata-rata hampir 95% society dalam hidup kita dia lebih suka kepada memberi alasan daripada fokus untuk improve result. Mak saya yang bersalah, bos saya tak baik, kerajaan tak betul. Bukan saya tak kata mereka betul, bukan saya tak kata ibu bapa kita betul, atau bukan saya kata situasi yang berlaku kat kata kita tu betul. Tak, itu bukan, itu semua takdir. Apa yang kita kena tengok ialah, ataupun itulah tindak tanduk orang yang kita tak dapat nak influence. Tapi dalam apa-apa situasi pun, kita kena tengok kat manakah saya sebagai orang yang powerful untuk menukar balik semua alasan saya. Semua alasan saya. Jika saya melihat semua alasan saya dan cuba mencari tindak tanduk yang baru untuk mendapat result. Contohnya, when I'm overweight, kita nak salahkan, itulah my wife cook macam tu. Itulah makanan kat luar penuh dengan ajinomoto. Mana tindak tanduk kita untuk mengubah semua perkara tersebut? Bila kita kata anak kita tak behave,
kita nak salahkan siapa sebab anak-anak ni semua bersih kan, bila mereka lahir mereka bersih, jadi kita kena audit balik parenting ni macam mana. Dan saya juga memberi respon yang sama pada diri saya. Kalau ada je ujian yang Allah turunkan dengan mungkin behavior anak saya tak betul, saya dengan isteri saya cepat-cepat ambil buku, audit apa yang harus kami betulkan, sebab mereka ni tak mungkin lahir membawa kepada keadaan negatif kan, tak mungkin lah sebab parenting ni dia ialah mirror, satu cermin kepada kita. Jadi sangat best hidup kita ni kalau kita tengok kita ni sebagai tempat untuk muhasabah diri, dengan melihat segala kita punya respon kehidupan dengan tidak memberi excuses. Tidak memberi excuses langsung, sebab life is too short lah sebab kita tak tahu berapa lama kita hidup dalam dunia ni Jadi one of my principle ialah prinsipal hidup saya ialah stop giving excuse, start focusing on results. Dan ia salah satu cara saya mendidik staff-staff saya di PMLC juga, yang mana mereka ini ialah mereka mempunyai choice untuk memberi alasan ataupun fokus pada result yang syarikat nak ataupun result yang mereka nak Jadi inilah beberapa prinsipal yang setelah saya cerita so far Jadi saya ulang balik, saya spoke ataupun saya cerita tentang conscious dan juga unconscious mind. Semua yang kita buat ni semua tak sedar sometimes. Dan 98% and above ini bukan saya cakap, bukan Encik Adam cakap, ini adalah neuroscientist yang terkemuka di dunia. Rata-rata membuat kesimpulan majority of our life tuan-puan, sahabat-sahabat, 90% and over the impact daripada perkara yang kita langsung tak sedar. Apakah perkara yang tak sedar? Ialah perkara yang batin, perkara yang tak nampak, iaitu kita punya thoughts, kita punya belief, kita punya emotion, memang tak nampak. Jadi apa yang nampak ialah hasil, which is kita punya action plan. Action plan ni ialah kita punya zahir, benda yang nampak. Jadi kalau kita nak audit, kita kena audit balik semua yang saya cakap tadi tu, sebab itu hasil kita yang akan memberi kita punya tindak tanduk yang akan memberi hasil. Yes, so ini sangat penting untuk kita lihat, supaya kita sedar yang bahawa kalau ada perkara yang tak betul yang kita nak berlaku dengan yang apa yang kita tak nak tu, jadi kita kena audit balik. So that is my second tips lah kan. Dan satu lagi terma yang saya pakai tadi ialah make the unfamiliar familiar. Maksudnya cari semua tindak tanduk kita yang baru, yang kita tak familiar, kita nak jadikan familiar, dan buang semua yang familiar supaya dia jadi unfamiliar. Okey, saya ulang lagi sekali. Jadikan semua yang unfamiliar tu familiar ke arah kebaikan. Semua yang familiar jadikan unfamiliar, buang jauh-jauh supaya dia tak memberi impact negatif dalam kehidupan kita. Dan saya juga kupaskan sedikit sebanyak tentang apa yang kita sabotage ke atas diri kita, iaitu dari segi relationship, dari segi kewangan, dari segi career, dari segi financial, hasil daripada kita punya belief structure from the past. Saya ada kupas sedikit tentang limiting dan juga empowering. Ingat limiting tu menjatuhkan kita, empowering tu menjadikan kita ni hebat Dan saya juga ada memberi beberapa prinsipal, contohnya ataupun kepercayaan yang contohnya kita tak percaya pada diri kita tak percaya kita layak untuk mendapat kebaikan, kita percaya yang kita ni kalau ada problem kita kena lari. Benda-benda macam ni kita kena reset balik lah. Kita kena reset balik, kita kena tengok balik. Sebab bila kita reset kita punya kepercayaan, insyaAllah semua ni akan menjadi satu langkah untuk kita menjadi lebih baik daripada yang lama. Okay, so lagi 10 minit saya nak spend. Jadi saya bagi beberapa tips yang boleh kita guna pakai dengan mudah dengan mudah, yang mana saya dah praktikkan dalam hidup saya selama, Masya Allah, sekarang saya nak ke 43 tahun. Allah bagi saya hidup selama 43 tahun ni. Syukur sangat kepada Allah sebab semua ujian lampau dia menjadikan saya sangat cintakan pada Allah, sayang pada Allah, sebab tanpa ujian-ujian tersebut saya tak mungkin adanya hari ini. Jadi saya ulang, my first 20 years ribut badai, onak duri, penuh dengan Masya Allah negativity lah negativity. Jadi dalam umur 20 hingga 30 tahun saya banyak mencari haluan baru. Ada je haluan yang saya pilih, contohnya ada ABC haluan ABC kan. Ada je A tu betul, ada je A yang tak betul, ada yang dalam B tu terjatuh. Jadi tak apa, sebab saya melihat semua ni satu cara untuk saya nak kenal diri saya lebih baik. Okey, jadi
apakah yang saya buat? First, please cari kawan-kawan yang membina. Okay, cari orang sekeliling kita yang membina. Cari buku yang, so first, because who you are is also being determined by the people that you work with, you associate with, okay, you live with, you know. Jadi orang memainkan peranan. Jika ada orang yang tak membantu dalam kehidupan, kita tutup telinga. Ya, kita tutup telinga, kita tutup mata. Sebab kita nak jaga hati kita, kan? Kedua, cari mentor yang sangat baik, yang ikhlas. Kalau tak ada mentor, Masya Allah sekarang ni macam-macam orang ada dekat social media. Ada ibu kita, ibunda kita, bonda kita, Prof Moyam. Ada banyak ustaz kat Malaysia ni yang banyak memberi ilmu hidup. So carilah mereka, jadikan mereka ni sebagai sahabat yang kita sangat rapat, yang kita niat ingin menjadi sahabat di dunia dan juga di akhirat, yang mana mereka menjadi jiran kita di akhirat nanti. Jadi you have a choice, you have a choice to memilih kawan, memilih mentor yang sangat baik. And sebab social media can be your best friend, can be a toxic. Saya ulang sekali, social media can be your best friend, can be a toxic. Maksudnya dalam social media ni beribu-ribu ada contoh yang negatif dan ada beribu-ribu contoh yang positif. Pilihlah. Kalau kita silap langkah, kita ulang balik, kita betulkan balik. Kita ulang balik, kita betulkan balik. Jadi having a good mentor is very important. Saya sangat bersyukur. Memang ingin dalam proses mencari mentor ni kita kena sabar. Kita kena sabar, kita kena banyak berdoa. Bukan semua orang akan menjadi guru yang baik. Jadi saya sarankan untuk kita tebalkan inci muka. Kalau kita dalam pekerjaan ke mana-mana pun, kita jadi tawaduk. Jadi orang yang sabar. Kalau kita kena marah, kita sabar. Sebab kita nak belajar. Kita nak belajar. Jadi mentor ni adalah satu proses Allah menguji kesabaran kita juga. Dan kita berdoa pada Allah, Ya Alim, Ya Hakim, Ya Rusyid. Allah yang maha berilmu, Allah yang maha bijaksana, Allah yang maha membantu, cerdas, akan menemukan kita dengan orang yang baik untuk menolong kita. Buku sangat penting. Yalah, zaman sekarang ni mungkin orang kurang membaca buku. Dan saya secara jujurnya saya pun kurang membaca buku sebab saya lebih mendengar. Tapi saya ingat lagi masa saya umur 20 tahun, ini I'm talking about 20 years, 20 years from now, is now 2020. Maksudnya dalam awal 2000 lah, awal tahun 2000 ni saya banyak memilih buku-buku yang membina, buku-buku yang menukar saya punya ideologi kehidupan, menukar saya punya thoughts, menukar cara saya melihat, daripada nak menjadi mangsa keadaan, daripada nak sentiasa komplain, daripada nak sentiasa menyalahkan situasi, nak menyalahkan takdir. Saya menjadi orang yang reset segala-galanya untuk jadi orang yang yakin bahawa takdir tu yang diturunkanlah untuk menjadikan kita lagi baik. Pengalaman yang susah tu menjadikan saya lebih bijak. Emosi yang sedih tu untuk saya bersyukur bila saya dapat something. Kemiskinan tu mengajar saya untuk sentiasa qanaah, untuk saya sentiasa bersedekah. Dan semua ni kita kena tengok balik, kita kena reset balik. Saya doakan sangat kita juga ditemui dengan ustazah-ustaz yang membantu kita untuk reset. Banyak sangat ahli-ahli tasawuf daripada negara seberang. Contohnya di Malaysia, ibunda kita Prof Moyam, Ustazah Nur Hafizah, Ustaz Agim Gimnastia dekat Indonesia. Saya belajar, tuan-puan, saya belajar benda ni sebab ilmu saya masih lagi kurang. Saya ingat pada tahun 2016, ibunda Prof Moyam, dia share dengan saya tentang Ustaz Agim. Masya Allah, beliau telah betul-betul membuka hati saya untuk kenal agama ni, untuk kenal Allah dulu. Bila kita mencintai Allah, bila kita mencintai pencipta kita, dan kita menginginkan kita dicintai oleh pencipta kita, saya yakin malaikat semua akan cintakan kita. Malaikat Jibril, kalau kita selawat atas Nabi pun, malaikat Jibril akan cinta pada kita. Bayangkan kalau malaikat Jibril cinta kita, tak mustahil Allah tak cinta pada kita. You see, so you get to know Allah more. Okay, ada soalan kat sini lah. Tuan Adam, tolong share buku yang bantu Tuan membina dan hisap. Okay, boleh. Salah satu contoh yang saya pernah cerita sebelum ni ialah Who Moved My Cheese. Inilah buku 20 tahun yang lepas. The Monk Who Sell His Ferrari. Masya Allah, buku tu telah menukar, reset segala-galanya tentang hidup saya lah. Jadi saya cuma ingat 2 buku ni aje lah. And then dari masa ke semasa, insyaAllah saya boleh cerita lagi. Okay, so good people, good mentor, ilmu agama. Okay, yang lain, yang dua terakhir ni saya nak cerita hasil daripada kita sendiri.
Satu, kita kena affirm. Affirm tu kita cari belief yang empowering. Tadi ada orang bertanya kan, jadi contohnya anak-anak saya dah bagi mereka prinsipal yang positif. Contohnya saya bagi mereka belief, I love Quran, I love my sister kerana Allah, saya sangat cintakan Allah, saya cintakan Rasulullah. Semua ni adalah affirmation. Tulis saja kat mana-mana. Saya ni orang yang bijak laksana, saya orang yang baik, saya dermawan, saya suka sedekah, saya suka membantu orang, saya bersangka baik pada makhluk, saya sangka baik pada Allah, saya ialah orang membina, saya ialah orang yang bermanfaat, saya ialah orang yang sentiasa menangkis tomahan negatif, saya cuma ingin fokus pada positif. So benda-benda macam ni akan menjadi kita punya imprint, kita punya thoughts, kita punya belief, kita punya emotion akan datang daripada semua thoughts ni. Bayangkan kalau kita baca, kita sayangkan Allah, apa kita rasa? Emotion kita akan tukar kan? Inilah unconscious kita yang kita tak perasan kan? Benda yang kita tak nampak, benda yang batin, benda yang tak nampak. Yang nampak cumalah tindak tanduk kita ataupun respon kita yang menghasilkan negatif ataupun positif. Satu lagi ialah journaling. Journaling yang saya buat ni, saya rasa saya ada dekat buku ni. Buku ni pun dah berapa tahun saya buat buku ni 2009. Saya rasa saya buat buku ni masa saya mula-mula mendapat hidayah lah mula mendapat hidayah. Macam esei dah dalam hati. Saya simpan lagi buku ni hanya untuk saya tengok balik supaya kita sentiasa qanaah, sentiasa tawaduk. Kita jangan lupa diri bila kita dah sampai ke tahap yang boleh dibanggakan. Kita lupa diri dari mana kita datang dulu. Kita lupa diri yang kita ni datang dengan izin Allah. Saya kena tengok balik, sebab kalau saya tak tengok balik saya akan cepat lupa. Dan secara jujurnya kawan-kawan, sahabat-sahabat, saya buat live ni pun kerana Allah, sebab saya cintakan ilmu. Dan salah satu perkara yang saya dapat pada Ramadan tahun ni, Masya Allah, saya berniat untuk berkongsi ilmu. Sebab yelah, saya tak tahu bila saya akan dipanggil kan. Jadi saya harap dia menjadi satu hidup yang bermakna bila saya memberi ilmu ni. Dan itulah salah satu tujuan saya buat live ni. Dan saya mengharap kawan-kawan kita semua boleh share semua ilmu-ilmu kita ni. Sebab ilmu ni bukan milik saya, ilmu ni semua milik Allah. Jadi kalau kita share, semoga setiap sesi kita berilmu ni, kita dirahmati oleh malaikat-malaikat yang mana semua menjadi saksi kita kat padang mahsyar nanti. Itulah dua perkara yang saya buat. Affirmation, letak je kat mana-mana. Contohnya di toilet, dekat cermin kereta, dekat buku, tempat kita bekerja. Sebab kita akan ada tomahan negatif. Kita tak boleh nak tukar benda tu. Kita boleh tukar diri kita aja. Betul tak? Kita tak mampu nak tukar orang lain. Janganlah kita rasa kalau kita nak tukar pasangan hidup kita, kita berceramah terus dia bertukar. Tak, kita kena tukar dulu. Kita kena tukar dulu sebab semuanya hasil daripada kita dulu. Itu yang dimaksudkan dengan 100% responsibility. Sebab kalau kita berceramah, kita menginginkan orang lain tukar, tak akan jadi. Saya cuma ada lagi 1 minit sebab saya rasa Instagram live ni pun dia ada limit. Jadi saya kena rumuskan secara cepat. The last part yang saya nak cerita, tadi saya cerita 2 perkara kan, yang kita buat sendiri ialah affirmation, journaling. Perkara yang last ni saya dapat ni pun masa Ramadan last 10 days ni, saya cuba bangun lebih awal dari dulu. Saya ingat kalau dulu saya bangun tahajud ialah nak sebelum subuh dalam 30 minit macam tu. Satu rukun lah orang kata, bila kita bangun tahajud 30 minit tu dah jadi tahajud dah. Tapi tahun ni saya cuba bangun, saya cuba zikir. Saya cuba zikir dengan nama-nama Allah. Memang hidup saya rasa berbeza, saya cakap jujur. Dengan izin Allah, saya cakap jujur, saya rasa hidup saya sangat berbeza. Dan saya rasa kita sebagai hidup ni, kita kena menyucikan jiwa. Ya Kudus, nama Allah Ya Kudus, Ya Jalil, yang maha suci, yang maha menjernihkan. Jadi kita sentiasa bertabat nama Allah, Ya Afu, Ya Ghaffar, Ya Afu, Ya Ghaffar, Ya Tawwab. Kita berzikir dalam masa tahajud tu, dan dia membantu saya supaya lebih jelas dalam hidup saya. Dan salah satu hasilnya ialah saya membuat sharing ilmu ni lah. Satu saja saya punya expectation lah, you all practice. Sebab ingat 10, 70, 20 kalau dapat 10% ilmu,
tak praktis 70% sangat rugi sebab dia akan hilang daripada kita punya akal, sebab kita punya memory ni ada retention dalam 24 jam aja. Selepas 24 jam semua akan hilang. Jadi rugilah kita. Rugi kita nanti kita dalam hidup dan juga akhirat nanti. Jadi itu je kawan-kawan semua. Sangat bersyukur dengan hari Jumaat yang sangat-sangat barakah ini. Terima kasih kerana menonton semua kawan-kawan kita, dan doakan saya sentiasa istiqamah. Doakan saya cakap benda yang baik-baik supaya semua menjadi asbab kita mendapat redha Allah. Thank you. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.